Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada doktor serta rakan-rakan sekalian. Ini adalah pembentangan video bagi tugasan 2 yang bertajuk Modul Inovasi Pengajaran Berintegrasikan Teknologi. Ini merupakan ahli kumpulan kami yang terdiri daripada 4 orang. Okey, seterusnya standard kandungan RPH kami adalah Zaman Air Batu. Okey, seterusnya, okey saya akan teruskan dengan RRPH1. Okey, mata pelajaran sejarah tarikh 25 Jun 2025, hari Rabu, tingkatan 1 Cempaka, tema zaman air batu, masa 8.30 sehingga 9.30 pagi selama bilangan murid 20 orang, tajuk sejarah dan kita, Kemahiran fokus untuk RPH ini adalah memahami, menganalisis, kolaborasi dan komunikasi. Okey seterusnya standard pembelajaran bagi RPH 1 adalah 2.1.1 mengenali dunia kita dan objektif untuk uh, RPH ini adalah yang pertama menyatakan maksud dunia kita pada zaman air batu dengan betul. Yang kedua menjelaskan secara ringkas bagaimana perubahan pada bentuk fizikal bumi boleh berlaku. Yang ketiga menamakan sekurang-kurangnya tiga benua utama yang wujud berdasarkan betul. Yang keempat, membandingkan bentuk muka bumi semasa zaman air batu dengan masa kini melalui aktiviti digital. Okey, seterusnya saya akan uh, bentangkan berkaitan dengan langkah pengajaran. Okey. Set, uh, yang pertama set induksi selama 5 minit Aktiviti pengajaran dan pembelajaran Guru menayangkan gambar bumi yang dilitupi ais Dan bertanya Pernah tak kamu bayangkan dunia satu masa dahulu dilitupi ais okay. Bahan bantu mengajar Komputer uh, riba Projektor LCD Dan gambar bumi okay. Kemudian yang catatan untuk uh, set induksi ini adalah Menganalisis dan juga menjana idea Okey, seterusnya, untuk langkah pertama, uh aktiviti ini akan berlangsung selama 15 minit. Okey, aktiviti pengajaran dan pembelajarannya adalah yang pertama guru akan menayangkan video animasi pendek. Kemudian guru menjelaskan maksud dunia kita semasa zaman air batu. Kemudian guru menunjukkan gambar perubahan iklim dan perubahan bentuk muka bumi yang berlaku. Dan seterusnya guru menerangkan tentang kewujudan benua-benua dunia masa kini menggunakan gambar. Okey, untuk bahan-bahan tu mengajar untuk langkah Langkah pertama ini adalah komputer riba, projektor LCD, video animasi daripada YouTube dan juga gambar bentuk muka bumi dan benua. Jadi okay, untuk catatan untuk langkah pertama ini adalah memahami dan menganalisis. Seterusnya untuk langkah kedua yang mana aktiviti ini akan berlangsung selama 25 minit dan aktiviti pengajaran dan pembelajarannya ialah murid dibahagikan kepada empat kumpulan kemudian murid membandingkan perubahan bentuk muka bumi dulu dan kini menggunakan laman web Ancient Earth Globe yang dipaparkan oleh guru kemudian murid melukis peta alir, enam perbezaan bentuk muka bumi yang berlaku dan murid melabel nama benua yang wujud. Untuk bahan bantu mengajar bagi langkah kedua ini adalah komputer riba, projekter LCD, peta dunia digital, ancient earth globe, uh, kertas majun dan juga marker. Dan untuk catatan bagi langkah kedua ini adalah eksplorasi digital, kerjasama dan juga menganalisis. Okay, seterusnya, untuk langkah ketiga yang mana aktiviti ini akan berlangsung selama 15 minit, untuk aktiviti pengajaran dan pembelajarannya adalah guru menayangkan paparan kuis menggunakan LCD di hadapan kelas, kemudian murid menjawab kuis interaktif blue K secara kolaboratif. Dan untuk bahan bantu mengajar pula adalah projektor, eh komputer riba, projektor LCD dan juga laman web BlueCat. Yang mana eh, dan catatan bagi langkah ketiga ini adalah berani, kerjasama, menilai, menjana idea, menyelesaikan masalah. Okey, seterusnya untuk langkah inovasi yang ada di dalam RPH ini adalah Uh, langkah eh, dalam langkah ketiga itu uh, gamifikasi interaktif, uh, okey, yang mana menggunakan uh, aplikasi Bluekite uh, quiz ataupun quiz BlueCat. okey, ya langkah yang pertama guru melayari laman web. Uh, Bluecat, https uh, www.bluecat.com dan log masuk menggunakan akaun email atau Google. Okey kemudian guru klik sign up untuk membuat akaun baru jika belum mendaftar. Okey untuk langkah kedua uh, kemudian langkah kedua adalah uh, setelah berjaya masuk guru boleh memulakan dengan mengklik butang create a set untuk mula membina kuis. Okey, kemudian langkah ketiga adalah guru sebelum membina kuis, guru perlu memberikan tajuk uh, untuk aktiviti yang dibina dan menekan butang create untuk memulakan kuis. Okey, untuk langkah uh, seterusnya bagi langkah gamifikasi interaktif ni, okey yang langkah keempat adalah setelah uh, setelah guru uh, setelah itu guru boleh mula untuk memasukkan soalan dan pilihan jawapan. Okay, kemudian langkah kelima adalah setelah selesai membina kuis, guru boleh menyemak kembali soalan yang telah dibina tadilah. Okey, kemudian yang keenam adalah sebelum memulakan kuis, guru memilih mode study untuk dipaparkan kepada murid dan memulakan kuis bersama-sama muridlah. Okey, kemudian akhir sekali adalah penutup untuk RPH1 selama 5 minit. Aktiviti pengajaran dan pembelajarannya adalah guru merumuskan kembali dunia kita dahulu berbeza dan banyak berubah disebabkan iklim. Dan okay, murid diberi peluang untuk bertanya. Dan bahan bantu mengajar untuk uh, penutup ini adalah komputer uh, riba, projektor LCD, gambar bumi sebelum dan selepas perubahan. Okay, untuk catatan adalah kemahiran kebaik. Okey, saya akan teruskan uh, RPH bagi subjek sejarah yang kedua iaitu menyenar menyenaraikan zaman air batu. Okey, pengajaran ini akan dijalankan pada hari Isnin iaitu 23 Jun 2025 dengan bilangan pelajar 20 orang. Uh, masa pengajaran iaitu pada pukul 10:30 pagi sehingga 11:30 pagi iaitu selama 60 minit. Tema bagi pengajaran kali ini ialah sejarah dan kita yang bertajuk zaman air batu. Okey, bagi kemahiran fokus ialah kemahiran murid untuk menyusun maklumat secara kronologi standar pembelajaran ialah 2.1.2 iaitu untuk menyenaraikan zaman air batu. Okey, bagi objektif uh, pembelajaran pada kali ini ialah untuk menyenaraikan empat tahap zaman air batu dan menyenaraikan perubahan iklim dan geografi dalam setiap tahap zaman air batu. Okey, sepanjang pengajaran ini terdapat tiga kriteria kejayaan yang akan dicapai iaitu yang pertama murid dapat menyenaraikan semua tahap zaman air batu. Yang kedua murid dapat menyenaraikan perubahan iklim dan geografi dalam setiap tahap zaman air batu. Dan yang ketiga murid dapat membandingkan perbezaan antara setiap tahap zaman air batu dalam bentuk jadual. Okey, seterusnya ialah tentang pengisian kurikulum ataupun elemen merentas kurikulum ataupun kepelbagaian kaedah dan teknik. Okey yang pertama ialah nilai murni. Dari segi nilai murni, murid dapat memupuk nilai sikap sayang dan akan alam sekitar dan memelihara bumi kemahiran berfikir dapat membanding, membezakan dan menghubungkait kemahiran personal, komunikasi, mengurus diri dan menyelesaikan masalah. Kemahiran belajar, cara belajar, uh, murid dapat menyesuaikan maklumat baru dengan pengetahuan semasa. Elemen merentas kurikulum nilai murni kemahiran berfikir aras tinggi iaitu kebat. Okey, seterusnya ialah tentang pengukuhan kebat atau I-Thing. Terdapat dua pengukuhan iaitu yang pertama ialah murid mencipta infografik atau poster digital berkaitan setiap tahap zaman air batu. Yang kedua ialah murid membuat penilaian mengapa zaman Holosan dianggap sebagai permulaan kehidupan moden. Okey, berikut ialah langkah pengajaran bagi isi pelajaran pengenalan kepada empat tahap zaman air batu. Okey, aktiviti dan pembelajaran ialah guru bertanya kepada murid, adakah kamu tahu bahawa terdapat empat tahap zaman air batu? Okey, bahan bantu mengajar ialah guru menggunakan pautan YouTube, okey, dan seterusnya buku teks sejarah tingkatan 1. Bagi langkah pengajaran yang pertama iaitu menjelaskan maksud zaman air batu dan menerangkan empat tahap tersebut, aktiviti pengajaran adalah guru menjelaskan zaman air batu dan menerangkan setiap tahap zaman air batu tersebut. Okey, bahan bantu mengajar ialah papan putih dan buku teks. Langkah kedua ialah pembahagian kumpulan dan kerja dalam kumpulan aktiviti dan aktiviti pengajaran dan pembelajaran murid bekerja dalam kumpulan dan diberi tugasan untuk menyenaraikan ciri setiap tahap. Okey, bahan untuk mengajar adalah kertas marjon dan pen marker berwarna. Langkah ketiga ialah pembentangan kumpulan. Murid bekerja dalam kumpulan dan diberi tugasan untuk menyenaraikan ciri setiap tahap bahan bantu mengajar ialah kertas marjong dan buku teks. Okay, langkah yang keempat iaitu latihan dan ulang kaji pengukuhan. Murid bekerja dalam kumpulan dan diberi tugasan untuk menyenaraikan setiap tahap, menyenaraikan ciri setiap tahap. Bahan bantu mengajar ialah buku latihan pelajar dan buku teks. Okey, seterusnya adalah langkah inovasi yang dijalankan oleh guru iaitu menggunakan aplikasi teknologi YouTube. Langkah yang pertama adalah guru memainkan 30 saat pertama video YouTube yang menceritakan pengenalan kepada zaman air batu. Murid diminta memberikan tumpuan terhadap video yang ditunjukkan. Langkah inovasi yang kedua adalah guru membuat tayangan penuh video animasi pendidikan bertajuk Zaman Air Batu murid diminta mencatat empat tahap zaman air batu dan menyenaraikan perubahan iklim dan geografi dalam setiap tahap zaman air batu tersebut. Okey, seterusnya adalah langkah yang ketiga ialah guru berhenti seketika dan menyoal murid tentang isi kandungan yang disampaikan. Langkah yang keempat adalah murid dibahagikan kepada kumpulan dan diminta mencatat maklumat penting daripada video tersebut. Langkah yang kelima ialah setiap kumpulan membentangkan hasil pemerhatian mereka dan guru memberi maklum balas. Baiklah, saya akan teruskan dengan rancangan pengajian harian yang ketiga iaitu bagi mata pelajaran sejarah pada tarikh 12 Jun 2025 bersamaan pada hari Kamis tingkatan satu umur Habibah iaitu seramai 28 orang. Kemahiran yang difokuskan adalah berfikir, menganalisis, memahami dan menghafal. Masa kelas subjek sejarah adalah pada 9.30 hingga 10.30 pagi iaitu selama 60 minit. Tema yang dibawa adalah sejarah kita dan dunia, tajuk zaman air batu. Standard pembelajaran bagi RPH yang ketiga iaitu 2.1.3 menjelaskan garis masa zaman air batu. Objektif ada tiga iaitu menyenaraikan peringkat garis masa zaman air batu, membina garis masa zaman air batu secara ringkas dan yang ketiga menyusun perkembangan dan evolusi hidupan yang muncul pada zaman air batu. Bagi kriteria kejayaan untuk RPH yang ketiga, pertama, murid dapat menyusun garis masa zaman air batu secara kronologi. Kedua, murid dapat menjelaskan empat tahap garis masa zaman air batu Ketiga, murid dapat mengenal pasti haiwan utama yang wujud pada zaman air batu. Okey, berikut merupakan langkah pengajaran bagi RPS yang ketiga. Pertama, dengan set induksi selama 5 minit, isi pelajaran menonton video ringkas berkaitan zaman air batu. Aktiviti PDP pada masa tersebut, pertama, guru menayangkan video berkaitan tajuk utama. Seterusnya, menanyakan apa yang kamu dapat berdasarkan video tadi. Murid menjawab soalan guru berkaitan pengetahuan sedia ada. Guru memperkenalkan tajuk dan objektif pembelajaran berpandukan buku teks sejarah tingkatan 1. Bahan bantu mengajar iaitu pautan video dari YouTube dan buku teks sejarah tingkatan 1. Selepas itu, diteruskan dengan langkah pengajaran pertama selama 10 minit isi pelajaran adalah pengenalan konsep. Aktiviti PDP, guru menerangkan maksud garis masa dan peringkat zaman air batu. Kedua, guru memaparkan slide atau garis masa zaman air batu. Yang ketiga, murid catat dan membuat nota ringkas. Bahan bantu mengajar, slide tahap zaman air batu dan buku teks sejarah tingkatan satu. Okey, 25 minit yang seterusnya adalah aktiviti berkumpulan. Pertama, guru membahagikan pelajar kepada empat kumpulan. Setiap kumpulan perlu membina garis masa mini atas kertas mahjong atau menggunakan kertas warna. Iaitu dengan masukkan tahun dan ciri utama zaman tersebut. Setiap kumpulan mewakili setiap tahap zaman air batu. Kedua, murid menampal hasil kerja di papan putih. Ketiga, guru menyediakan gambar haiwan untuk mereka tampal mengikut garis masa zaman air batu. Bahan bantu mengajar iaitu kertas mahjong dan kertas warna. Kedua, gambar haiwan zaman air batu. Okey, langkah yang ketiga selama 10 minit. Aktiviti pengukuhan dengan membuat kuis. Pertama, paparan slide interaktif ditayangkan menggunakan LCD di papan putih guru meletakkan buzzer mainan sebagai alat untuk mereka tekan bagi siapa yang ingin menjawab soalan. Ketiga, pelajar dibahagikan ke dalam kumpulan untuk menjawab soalan. Bahan bantu mengajar iaitu buzzer dan slide carian dalam Google Image. Okey, langkah pengajaran pada bahagian penutup iaitu selama 10 minit. Isi pelajaran adalah ulang kaji dan rumusan. Pertama, Guru membuat rumusan pendek berkaitan apa yang dipelajari hari ini. Zaman air batu mempunyai peringkat yang tersusun secara kronologi dan penting dalam memahami sejarah awal manusia serta evolusi haiwan. Seterusnya, guru memberi arahan untuk mereka menjawab soalan dalam buku aktiviti sejarah tingkatan 1. Jadi, bahan bantu mengajar adalah buku aktiviti sejarah tingkatan 1. Langkah-langkah inovasi mengintegrasikan teknologi iaitu pada langkah ketiga. Pertama, guru menayangkan slide yang memaparkan teka silang kata berkaitan soalan tahap masa zaman air batu dan evolusi haiwan pada ketika itu. Guru meletakkan balza di tengah hadapan kelas bagi menarik minat murid untuk berani datang ke depan untuk menjawab soalan. Seterusnya, melalui kuis yang ditayangkan menggunakan paparan slide dapat guru membuat penilaian formatif secara pantas dan kreatif. Selain itu, dapat menyokong meningkatkan keyakinan diri pelajar di samping menimbulkan rasa teruja untuk jawab kuis. Hal ini adalah melibatkan penilaian alternatif secara holistik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada slide pertama ini, saya akan mulakan dengan standard pembelajaran dan objektif yang mana ianya menjadi asas kepada perancangan dan pelaksanaan inovasi saya. Standard pembelajaran yang dipilih ialah 2.1.4 iaitu menjelaskan ciri-ciri zaman air batu akhir. Bagi objektif pembelajaran pula ialah murid dapat menghuraikan ciri-ciri zaman air batu akhir. Objektif yang kedua ialah murid dapat menyatakan nilai-nilai murni yang perlu diamalkan untuk memelihara alam sekitar. Untuk inovasi dalam pengajaran ini, saya memilih untuk membangunkan satu modul yang dinamakan modul pembelajaran inovatif penerokaan ciri zaman air batu akhir melalui teknologi digital dan aktiviti kolaboratif murid. Modul ini direka bentuk untuk mengintegrasikan elemen teknologi secara interaktif melalui platform Canva serta disokong dengan aktiviti kumpulan yang melibatkan penggunaan peta IT dan kuis digital. Ini bagi melibatkan penglibatan aktif serta pemikiran kritis murid-murid. Slide seterusnya ialah senarai inovasi. Yang pertama ialah slide interaktif Canva. Slide interaktif Canva yang mengandungi elemen grafik, warna dan ikon yang menarik untuk membantu murid memahami isi dengan lebih mudah dan mendorong murid untuk berfikir serta bertanya. Yang kedua ialah peta I think buih secara berkumpulan. Murid menyusun fakta dan nilai-nilai murni secara kolaboratif berdasarkan ciri zaman air batu akhir serta menggalakkan pemikiran kritis dan komunikasi. Yang ketiga ialah kuis digital Canva. Mengukuh, murid mengukuh pemahaman melalui elemen permainan dan cabaran serta bertujuan merangsang daya fikir yang menguji ketangkasan minda murid. Dalam slide ini, saya gabungkan gambar visual yang menarik bersama mnemonic fast BM untuk membantu murid-murid mengingati secara mudah ciri-ciri zaman air batu akhir. Saya juga menambahkan elemen interaktif seperti ikon cursor yang boleh ditekan oleh murid untuk membaca maklumat seterusnya. Jadi ini bertujuan untuk memberi kawalan kepada murid dalam meneroka isi pembelajaran mengikut rentak murid-murid. Elemen grafik dan susu atau visual ini bukan sahaja menjadikan pengajaran dan pembelajaran lebih menarik, malah turut menyokong gaya pembelajaran murid yang pelbagai. Seterusnya, saya akan terangkan bahagian aktiviti kumpulan yang menggunakan pendekatan kolaboratif murid. Untuk aktiviti ini, saya menggunakan peta I Think Buih yang telah saya sediakan kad Manila bagi setiap kumpulan. Setiap kumpulan akan mewakili satu daripada ciri-ciri zaman air batu akhir. Murid akan menulis fakta ciri di bahagian tengah dan mengaitkannya dengan nilai-nilai murni yang sesuai berdasarkan ciri yang mereka dapat. Bahan yang digunakan adalah termasuk kad Manila, pen marker yang berwarna dan ruang kumpulan untuk bekerjasama. Aktiviti ini dapat memupuk kemahiran berfikir aras tinggi dan nilai murni seperti bekerjasama bertanggungjawab dan saling hormat menghormati. Setelah selesai perbincangan, setiap kumpulan akan membentangkan hasil kerja mereka kepada rakan sekelas. Untuk mengukuhkan pemahaman di kalangan murid, saya teruskan dengan sesi kuis digital Canva. Soalan akan dipaparkan satu persatu kepada murid dan murid diberikan selama 1 minit untuk menjawab kuis yang diberikan. Kuis ini bukan sahaja mencabar ketangkasan berfikir, tapi dapat juga dijadikan sebagai penilaian kendiri secara menyeronokkan. Seterusnya, bahagian ini adalah inovasi yang dibangunkan dalam pengajaran dan pembelajaran. Inovasi yang digunakan pada 15 minit penerangan ialah slide interaktif Canva uh, memaparkan visual dan maklumat ciri-ciri zaman air batu akhir. Yang kedua, bagi aktiviti berkumpulan selama 20 minit, inovasi yang digunakan ialah peta item buih pada kad Manila yang disertakan dengan fakta ciri dan nilai-nilai bagi setiap kumpulan. Dan inovasi yang ketiga digunakan ketika pengukuhan selama 15 minit iaitu kuis digital Canva sebagai penilaian kendiri murid-murid. Bahagian ini adalah tentang langkah inovasi yang telah saya bangunkan. Bagi inovasi yang pertama, slide interaktif Canva, Pertama sekali saya mengenal pasti keperluan pengajaran. Yang kedua, saya merancang objektif dan kandungan. Yang ketiga, saya memilih platform Canva untuk mereka bentuk slide. Seterusnya, saya menyusun slide mengikut aliran PDPC. Setelah itu, saya selitkan elemen interaktif di dalam slide. Sebelum menggunakan slide, saya uji dan semak slide. Dan akhir sekali, simpan dan sediakan bahan untuk persediaan mengajar. Seterusnya, langkah inovasi bagi peta I Think Why Pertama sekali, saya mengenal pasti apa fokus pelajaran. Yang kedua, saya merancang format dan bentuk peta I think way. Seterusnya, saya menetapkan 6 kumpulan murid berdasarkan kepada 6 ciri-ciri zaman air batu akhir. Seterusnya, saya mengintegrasikan nilai-nilai murni dalam perbincangan tersebut. Setelah itu, saya meminta murid-murid untuk membentangkan hasil perbincangan mereka. Baik. Langkah inovasi yang terakhir dalam pengajaran ini ialah bagi kuis Digital Canva. Pertama sekali, saya akan mengenal pasti kan dengan kuis yang berkaitan dengan isi pelajaran. Yang kedua, saya telah membangunkan kuis Digital Canva dan memasukkan elemen-elemen interaktif. Seperti kuis direka dengan fungsi jawapan yang boleh diteka secara spontan oleh murid. Kemudian, saya mengintegrasikan kuis dalam PDPC dengan memainkan kuis pada bahagian penutup sebagai penilaian kendiri dan pengukuhan murid.